Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita perdana edisi Sabtu 30 Januari 2021. Saya Andy Reza Rohadian. Dan saya Farhatul Asyati Osman. Berikut paparan utama malam ini. 62 sukarelawan di Kedah, kumpulan pertama terima suntikan bagi kajian klinikal fasa 3 vaksin COVID-19. Latihan penghantaran vaksin berjalan lancar di Belaga. Perdagangan luar Malaysia menunjukkan prestasi yang baik dengan ekspor negara yang meningkat pada separuh kedua 2020. Malah nilai ekspor pada Disember merupakan yang tertinggi dicatatkan tahun lalu. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Sri Azmin Ali dalam kenyataan memaklumkan ia dapat dikaitkan dengan pembukaan ekonomi yang progresif dan pemulihan permintaan luaran secara beransur-ansur. Tambahnya, ekspor ke China mencatatkan kenaikan baharu pada 2020 dan merupakan momentum yang sama untuk Amerika Syarikat yang mencatatkan nilai terbesar sepanjang dekad lalu. Antara negara yang menunjukkan pertambahan ekspor yang ketara ke pasaran negara berkembang adalah Costa Rica, Kazakhstan, Kenya dan Nigeria. Dalam pada itu, produk getah, elektronik dan elektrik serta produk pertanian berasaskan minyak sawit mencatatkan pengembangan ekspor yang kukuh. Saudara, 426 individu ditahan semalam atas kesalahan ingkar SOP PKP. Daripada jumlah ini, 404 individu dikenakan kompaun, 21 direman manakala seorang dijamin. Ya, jelas Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob gagal menyediakan peralatan merekod butiran diri pelanggan mencatatkan kesalahan tertinggi iaitu 93 kes diikuti tidak memakai pelitup separuh muka 88 kes dan tiada penjarakan fizikal 81 kes. Kesalahan lain melibatkan rentas daerah tanpa kebenaran, premis beroperasi lebih masa, makan dan minum di premis serta mengadakan majlis tanpa kebenaran. Menerusi operasi benting pula, 23 pendatang asing tanpa izin diberkas serta merampas 5 buah kenderaan darat selain 2 bot. Dalam operasi sama, 164 bot turut dikesan di perairan negara melalui 5 aktiviti penglihatan. Manakala menerusi hasil saringan wajib pekerja asing daripada 8,601 individu, 133 orang disahkan positif. Sementara itu, seramai 4,735 daripada 251,101 pekerja warga asing yang disaring sejak 1 Disember 2020 didapati positif COVID-19. Menurut Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, sebanyak 10,500 majikan telah menghantar pekerja mereka menjalani ujian saringan bagi tempoh berkenaan. Jelasnya semalam, Kementerian Sumber Manusia memaklumkan seramai 8,601 pekerja warga asing menjalani ujian saringan COVID-19 dengan 133 daripadanya positif. Dan sehingga kini 887 klinik terlibat dengan program saringan yang diwajibkan Kementerian berkenaan di 6 negeri termasuk Selangor, Negeri Sembilan, Pulau Pinang, Sabah, Kuala Lumpur dan Labuan. Sementara itu, sejak 20 April lepas, anggota penguatkuasa Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia CIDB menjalankan 14,840 pemeriksaan melibatkan 8,400 tapak pembinaan seluruh negara. Program saringan COVID-19 bagi pekerja asing akan diperluas ke seluruh negara bermula 2 Februari ini. Sebelum ini, program hanya dijalankan secara bersasar berdasarkan lokaliti zon merah yang mempunyai kepadatan pekerja asing yang tinggi bermula 1 Disember 2020.
Menteri Sumber Manusia Datuk Seri M. Saravanan dalam satu kenyataan berkata perluasan skop itu merupakan susulan pelaksanaan semula PKP pada 13 Januari lalu serta pengumuman Bantuan Perlindungan Ekonomi dan Rakyat Malaysia Permai pada 18 Januari oleh Perdana Menteri. Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso dengan kerjasama klinik swasta yang menjalankan ujian saringan akan menggunakan kaedah RTK antigen yang diluluskan Kementerian Kesihatan. Kos bagi kit ujian dibiayai oleh Perkeso, manakala majikan hanya perlu membiayai kos perkhidmatan yang dikenakan oleh klinik atau hospital. Perkeso menyediakan peruntukan tambahan RM54 juta ringgit bagi perluasan skop saringan tersebut. Sementara itu, bagi pekerja asing yang bukan pencarum Perkeso, kos saringan perlu ditanggung sepenuhnya oleh pihak majikan. Beliau berkata keperluan menjalani saringan COVID-19 diwajibkan oleh kerajaan melalui Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 Akta 342. Pematuhan kepada keperluan ini akan dipantau oleh Kementerian Sumber Manusia. Kajian vaksin COVID-19 yang pertama di Malaysia bermula hari ini di Hospital Sultan Abdul Halim, Sungai Petani, Kedah. 62 individu sihat telah dipilih menjadi sukarelawan. Kementerian Kesihatan KKM dalam kenyataan menerusi laman Facebooknya berkata, mereka merupakan kumpulan pertama menerima suntikan vaksin bagi kajian klinikal fasa ketiga vaksin COVID-19 di pusat kajian hospital berkenaan. Seramai 3,000 sukarelawan diperlukan untuk menyertai kajian tersebut. Suntikan bermula hari ini dan beberapa hari seterusnya mengikut jadual. Sementara itu, operasi semua jabatan dalam Kompleks Pentadbiran Kerajaan Negeri Kedah di Wisma Darul Aman Alustar ditutup bermula esok sehingga 4 Februari ini. Langkah pencegahan awal itu dibuat berdasarkan peningkatan penularan kes positif COVID-19 di daerah Kota Star ketika ini. Timbalan Setiausaha Pengurusan Kerajaan Negeri Kedah Datuk Syed Shahrudin Syed Abdullah dalam satu kenyataan berkata, semua pegawai dan kakitangan di Wisma Darul Aman akan bertugas dari rumah sepanjang tempoh berkenaan. Jelasnya, Ketua Jabatan perlu memastikan disiplin pembudayaan norma baharu dan pematuhan SOP Majlis Keselamatan Negara MKN di tempat kerja dalam usaha memutuskan rantaian penularan pandemik itu. Tegas beliau, penjawat awam Negeri Kedah boleh dikenakan tindakan tata tertib di bawah Peraturan Pegawai Awam Kelakuan dan Tata Tertib 1993 jika didapati ingkar Perintah Kawalan Pergerakan. Setakat ini, 5 pegawai dan 2 kakitangan di Wisma Darul Aman disahkan positif COVID-19. Saudara, latihan penghantaran vaksin Pfizer BioNTech ke Klinik Kesihatan Belaga pagi tadi berjalan lancar. Timbalan Menteri Kesihatan Dato' Aaron Agudagang berkata, latihan itu penting sebagai persediaan sebelum penerimaan vaksin sebenar diagih ke pusat vaksinasi seluruh negara oleh Kementerian Kesihatan KKM. Beliau berkata vaksin memerlukan penyimpanan pada suhu ultra sejuk yang memberi cabaran dalam proses ini. Menyedari keperluan tersebut, latihan diadakan bagi memastikan pengekalan suhu ultra sejuk negatif 75 darjah Celsius adalah terjamin. Ia meliputi proses penghantaran dari pengilang di Belgium melalui penerbangan komersial ke Subang sebelum diterbangkan ke Kuching dan dihantar melalui jalan darat ke Hospital Bintulu dan seterusnya ke Klinik Kesihatan Belaga. Mereka yang akan mengendalikan proses vaksinasi di Bintulu ini akan memahami prosedur sebenarnya yang sebenarnya patut dilakukan apabila kita terima vaksin ini. Okey. Jadi semalam kita telah mengadakan di Belaga dan mengikut data-data yang kita dapat daripada kataloga yang bersama vaksin ini, tidak ada masalah, semua kekal dengan sepatutnya. Bercakap dalam sidang media di Bintulu, Dato' Aaron Ago berkata, menerusi latihan terbabit, KKM mendapat gambaran jelas pengendalian thermal shipper,
penilaian suhu penyimpanan dibuat, vaksin dipindahkan ke tempat penyimpanan dan pemulangan thermal shipper kepada pembekal. Setakat ini, 13 unit Ultra Low Temperature Freezer ULTF telah diterima di fasiliti KKM dan Angkatan Tentera Malaysia ATM. Penghantaran tersebut dijangka selesai pada 19 Februari ini dan Hospital Bintulu juga merupakan salah satu fasiliti yang bakal ditempatkan dengan ULTF tersebut. KKM juga akan menilai keputusan latihan hari ini dan mengenal pasti sebarang kelemahan yang boleh diperbaiki. Kes harian baharu COVID-19 masih mencatatkan jumlah kes baharu tertinggi hari ini dan untuk kedua-dua berturut-turut kes mencecah 5,728 kes yang menjadikan jumlah keseluruhan kes di negara ini meningkat kepada 209,661 kes. Kes sembuh pula 3,805 menjadikan kumulatifnya 161,527. 13 kematian turut dilaporkan menjadikan jumlah korban terkini sebanyak 746 kematian. Berikut adalah data terkini COVID-19 diikuti kes positif harian mengikut negeri. Saudara, 16 kluster baharu COVID-19 direkodkan hari ini. Menurut Ketua Pengarah Kementerian Kesihatan KKM, Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, 13 kluster berkaitan tempat kerja dan selebihnya adalah kluster komuniti. Kluster baharu melibatkan 8 negeri termasuk 6 di Johor, manakala masing-masing 2 kluster di Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Pahang. Serta masing-masing 1 kluster di Sabah, Perak, Terengganu dan Pahang. Sehingga kini terdapat 387 kluster aktif, manakala 97 pula adalah kluster dengan pertambahan kes baharu pada hari ini. Jumlah kluster keseluruhan di negara ini adalah 807. Dalam pada itu, Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah menjelaskan pesakit diabetes lebih cenderung mendapat jangkitan COVID-19 yang lebih teruk. Beliau berkata diabetes yang tidak terkawal boleh menjejaskan sistem ketahanan badan. The COVID-19 virus does not discriminate whom it infects. Unfortunately, people with diabetes are more likely to develop a more severe form of COVID-19. Uncontrolled diabetes compromises the body immune system. However, the risk of having a severe COVID-19 infection can be minimized if the diabetes is well controlled. Beliau memaklumkannya selepas merasmikan panduan amalan klinikal CPG untuk pengurusan diabetes mellitus jenis 2 edisi ke-6 yang berlangsung secara maya. CPG itu tertumpu kepada usaha mencegah dan mengurangkan komplikasi berkaitan diabetes. Kementerian Wilayah Persekutuan akan memperkasa program 5MY bagi membasmi kemiskinan bandar dan menambah baik jaringan keselamatan sosial penduduk sempena sambutan Hari Wilayah 1 Februari ini. Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa berkata program dilaksanakan dengan matlamat membantu dan membolehkan belia serta golongan muda membeli rumah. Beliau berkata antara program tumpuan ialah pelancaran program 5MY, projek rumah mampu milik residensi prihatin dan projek pembangunan semula bandar yang dijangka memberi manfaat untuk jangka panjang. Sebab itu, kita dedikasikan Hari Wilayah ini dengan tema Wilayah Persekutuan Wilayah Prihatin dengan kita memperhebatkan program-program dan juga agenda yang memberi perhatian kepada gulungan-gulungan berpendapatan rendah, gulungan-gulungan yang biasanya terpinggir dan juga
di kalangan warga kota yang memerlukan pemerhatian kerajaan. Bercakap kepada RTM di Angkasa Puri, beliau turut menyatakan komitmen kementeriannya terhadap isu masalah miskin bandar dan berharap segala agenda yang dirancang mampu membantu menyelesaikan kesusahan rakyat. Bersempena sambutan Hari Wilayah Persekutuan 2021 pada 1 Februari itu juga, beberapa program masih diteruskan dengan pematuhan rapi prosedur operasi standard PKP. Sambutan bertemakan Wilayah Persekutuan Wilayah Prihatin akan dimulakan dengan program Wilayah Persekutuan Bermunajat selepas solat maghrib di masjid malam ini dan surau di seluruh Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan secara dalam talian. Saya mengucapkan selamat menyambut Hari Wilayah. Tapi yang pentingnya sambutan Hari Wilayah dengan satu kesedaran bahawasanya bukan saja kita menjaga kita, tapi kita harus menjaga wilayah persekutuan kita. Langkah-langkah pemakaian penutup mulut dan hidung tiga lapis. Pastikan bahagian berwarna di luar dan putih di dalam. Serta kepingan logam di atas hidung. Tutup keseluruhan hidung dan mulut anda. Pegang kedua-dua tali gelung dan sangkutkan pada telinga. Gunakan kedua-dua belah tangan membentuk kepingan logam mengikut bentuk hidung anda. Tips pemakaian penutup mulut dan hidung. Elakkan menyentuh bahagian dalam dan luar penutup mulut dan hidung. Jangan memakai di bawah dagu. Jangan berkongsi dengan orang lain. Hanya boleh dipakai sekali sahaja. Jangan letak merata-rata. Tukar apabila telah lembap. Dipakai tidak melebihi 8 jam. Pelupusan penutup mulut dan hidung. Pegang kedua-dua tali gelung dan tanggalkan penutup hidung dan mulut. Buang ke dalam tong sampah yang bertutup. Cuci tangan dengan air dan sabun. Assalamualaikum dan salam hormat kepada semua penonton. Kita mulakan informasi cuaca pada malam ini dengan melihat kepada keadaan cuaca semasa. Dapat diperhatikan ketika ini keadaan cuaca di hampir kesemua kawasan di semenanjung Malaysia masih lagi berada dalam keadaan baik dan tiada hujan. Dan kami jangkakan keadaan ini boleh berlanjutan sehingga ke awal pagi esok. Bagi tinjauan cuaca semasa di Sabah dan Sarawak pula dapat diperhatikan ketika ini, hujan lebat kini sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan hampir kesemua bahagian di sana. Yang mana kami jangkakan keadaan ini boleh berlanjutan sehingga ke lewat malam nanti. Oleh demikian, Met Malaysia telah pun mengeluarkan amaran cuaca peringkat waspada melibatkan bahagian-bahagian yang berwarna kuning, yang mana hujan lebat dijangka berlaku di kawasan-kawasan berkenaan sehingga ke lewat malam nanti. Bagi tinjauan keadaan angin dan ombak pula, Met Malaysia telah pun mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora peringkat pertama, kedua dan ketiga melibatkan kawasan-kawasan yang berwarna berkenaan, yang mana keadaan ini adalah amat berbahaya untuk aktiviti menangkap ikan, bot-bot kecil dan perkapalan serta aktiviti pantai dan sukan laut. Baiklah, sekian sahaja informasi cuaca pada malam ini. Sebelum berpisah, kita ikuti tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di Malaysia. Sekian, Assalamualaikum. We'll be right back.
diberlakukan semula sejak 9 Disember lalu, Pusat Kuarantin dan Rawatan COVID-19 PKRC MAEPS 2.0 kini tidak sekadar memantau pesakit berisiko rendah, malah turut beroperasi sebagai hospital bersepadu MAEPS. Hospital dilengkapi fasiliti yang bersedia merawat pesakit COVID-19 kategori 3, 4 dan 5. Ikuti laporan wartawan Tun Julia Muhammad Tahir. Mula beroperasi 24 Januari lalu, Hospital Bersepadu MAEPS bertujuan merawat kes-kes kecemasan pesakit COVID-19 dari PKRC MAEPS 2.0, kategori 1 dan 2 yang berubah ke kategori 3, 4 atau 5. Terletak di Dewan B, hospital ini menyediakan fasiliti lengkap dengan menempatkan 30 katil pesakit kritikal dan 1,040 buah katil merangkumi pesakit kategori 1 dan 2 di kawasan sekelilingnya. Dalam masa sama, disediakan juga kemah gelembung udara tekanan negatif bertindak sebagai transit unit rawatan rapi ICU yang dikenali MAEPS Acute Resuscitation and Isolation Area, MARIA. Pesakit kritikal yang memerlukan bantuan pernafasan akan distabilkan terlebih dahulu di sini sebelum dimasukkan semula ke wad atau dibawa ke Hospital Sungai Buloh jika memerlukan rawatan lanjut. Setakat ini, MARIA boleh menempatkan maksimum 6 orang pesakit dalam satu-satu masa dengan tempoh pemantauan maksimum 6 jam. Tahun ini kita akan menerima pasien yang dirujuk daripada hall-hall yang ada. MO diorang akan call kita melalui MO yang in charge di sini dan kita akan activatekan staff kita untuk pergi ambil diorang di hall. Kemudian kita akan rawat di sinilah dan kita akan bagi rawatan. Doktor akan melihat pasien tahap severity dia macam mana. So kalau ni doktor akan buat rawatan and then kalau perlukan rawatan lanjut kita akan refer ke hospital yang sepatutnya lah. Selepas menerima pesakit, hanya 6 orang petugas saja dibenarkan berada di dalam kemah MARIA ini, di mana hanya 3 daripadanya yang terdiri daripada seorang doktor, seorang jururawat dan seorang pembantu perubatan dibenarkan berada di dalam ini, iaitu di zon merah bagi merawat pesakit, manakala 3 lagi petugas berada di zon kuning ini sebagai bantuan ataupun bersiap sedia jika berlaku sebarang kecemasan lain. Selain itu, Kementerian Kesihatan KKM juga meningkatkan jumlah petugas di Hospital Bersepadu MAEPS termasuk pakar penyakit berjangkit dan intensivis yang boleh mengendalikan kes COVID-19 yang lebih kompleks dan membabitkan rawatan rapi. Tun Julia Muhammad Tahir, Berita RTM. Saudara, kisah seorang ibu tunggal 9 anak yang sedih melihat anak-anaknya terpaksa berkongsi telefon pintar untuk mengikuti pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR mendapat perhatian pelbagai pihak. Sumbangan 2 buah telefon pintar baharu untuk kegunaan 7 anaknya membuatkan Saida Putih, 40 tahun, amat bersyukur dan berterima kasih atas pemberian tersebut. Menurut Saidah, dia tidak mampu membeli gadget baharu kerana tidak bekerja dan hanya bergantung kepada faedah pencen penakat Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso arwah suaminya, Zainul Abidin Ibrahim, 47 tahun, yang meninggal dunia akibat kencing manis Oktober tahun lalu. Saidah yang merupakan suri rumah mempunyai 7 anak yang bersekolah dan 5 daripadanya terpaksa menunggu giliran untuk menyiapkan tugasan diberikan guru masing-masing. Kan, lepas depa ni awal pagi online, depa pun petang-petang lah baru bagi kat depa. Cikgu bagi dalam WhatsApp tu, kertas bagi depa salin dah balik. Ha, sebab depa semua ada buku teks lah, depa ni tak ada kan. Ha, buat online lah, telekom je ni. Ha, mudahkan sikit anak-anak lah. Hak SPM dengan seorang yang macam tu juga lah. Apa, sebelum ni pun kalau tak cukup, pinjam hak sepupu depa kan. Sumbangan disampaikan Presiden Kelab Belia Darul Aman, Syed Muhammad Johan Rizal, Syed Unan Mashri dan Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Negeri Kedah, Muhammad Fazil Zulkifli di rumah keluarga berkenaan di Kampung Medan Alur Malai, Alustar pagi tadi. Kita mendapati bahawa isu kelengkapan dan juga alatan komunikasi terutamanya gadget, smartphone dan tablet ini mendapat banyak keluhan masyarakat di peringkat bawah.
seperti yang ada hari ini, terutamanya kepada kumpulan ataupun golongan yang tidak berkemampuan yang mempunyai anak-anak yang ramai, menyebabkan mereka tidak mampu untuk mengikuti pelajaran PR ini dengan lebih berkesan. Kelab Belia Darul Aman telah mewujudkan tabung sumbangan tablet percuma untuk pelajar miskin bagi membantu lebih ramai pelajar yang memerlukan dalam pembelajaran PDPR. Sumbangan boleh disalurkan menerusi akaun Bank Islam Kelab Belia Darul Aman bernombor 0210-50100-14277. Sepasang suami isteri direman 7 hari bagi membantu siasatan kes dera hingga mengakibatkan kematian kanak-kanak berumur 7 tahun. Perintah reman dikeluarkan penolong pendaftar mahkamah Magistrate Muhammad Anwar Ostadi di Mahkamah Magistrate Air Keruh. Dalam kejadian semalam, kanak-kanak malang itu maut dipercayai akibat didera ibu kandung dan bapa tirinya dalam kejadian di Taman Kurubung Jaya, Melaka. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis Kontinjen IPK Melaka ACP Muhammad Sukri Saman ketika mengesahkan kes memberitahu kanak-kanak tersebut didakwa lemas dalam tong air di rumahnya dalam kejadian kira-kira pukul 4 petang. Siasatan awal bagaimanapun mendapati terdapat kecederaan fizikal pada badan mangsa sebelum polis menahan ibu dan bapa tiri mangsa masing-masing berusia 32 dan 38 tahun. Mayat kanak-kanak tersebut dibawa ke Jabatan Forensik Hospital Melaka untuk bedah siasat. Kes disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Saudara, polis telah membuka kertas siasatan terhadap ancaman kedua Anonymous Malaysia untuk melancarkan serangan siber. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Bukit Aman, Datuk Zainuddin Yaakob berkata, bahagian siasatan jenayah siber dan multimedia telah menerima laporan dan siasatan menjurus kepada kesalahan mendatangkan khianat awam dan ugutan jenayah. Kes disiasat di bawah Seksyen 505 dan 507 Kanun Keseksaan serta Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Kumpulan penggodam Anonymous Malaysia sebelum ini membuat ancaman untuk menggodam laman sesawang kerajaan menerusi satu klip video yang tular di media sosial. Kumpulan itu mengeluarkan satu lagi video berdurasi 3 minit 17 saat mendakwa skamer terus menipu orang ramai menerusi email, panggilan telefon dan laman sosial sejak 2015 berikutan kebocoran data. Kumpulan itu mendakwa punca utama perkara tersebut berlaku kerana pelayan daripada pihak swasta dan kerajaan yang mengandungi maklumat peribadi telah digodam dan dibocorkan sebelum dijual kepada pihak ketiga. Selasa lepas, Majlis Keselamatan Negara MKN menerusi Agensi Keselamatan Siber Negara Nexa mengeluarkan satu notis amaran kepada semua agensi kerajaan untuk mengambil langkah-langkah perlu bagi mencegah dan meminimumkan impak ancaman serangan siber. Disiplin fiskal serta pengurusan kewangan yang baik oleh kerajaan merupakan faktor penarafan Moody's Investor Service pada A3 dengan unjuran yang stabil. Menurut penganalisis ekonomi, Dato' Dr. Madeline Berma, walaupun berdepan cabaran ekonomi dalam situasi pandemik COVID-19 ini, kerajaan masih mampu mengawal perbelanjaan negara. Kalau tidak diurus dengan baik, dia boleh menyebabkan ya, kerajaan berbelanja berlebih-lebihan, satu. Kedua, kerajaan kalau tidak pandai mengurus, dia akan terpaksa meminjam ke luar negara. Tapi dalam konteks Malaysia, kita lihat ya, bagaimana kerajaan begitu berjimat cermat, tapi dalam pada masa yang sama, dia masih berupaya untuk menguruskan dasar fiskal dan juga melaksanakan suntikan fiskal untuk memastikan, satu, melindungi kehidupan rakyat. Tambahnya, dengan pelbagai bantuan kerajaan, kadar pengangguran yang memuncak pada tahun lepas sehingga mencecah 5.3% berjaya dikurangkan juga menjadi faktor penarafan Moody's kekal pada A3 kepada Malaysia.
kebanyakan institusi antarabangsa meramalkan pertumbuhan jangka sederhana Malaysia akan mencapai pertumbuhan yang mapan. Maknanya Malaysia mampu untuk memulihkan ekonominya dalam masa yang pendek ataupun dalam masa sederhana. Dan ini berkait rapat dengan usaha yang telah dilakukan, yang langkah-langkah strategik yang telah dilakukan untuk memastikan ekonomi pulih dalam masa terdekat. Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MAIDA telah mengenal pasti 240 projek pelaburan asing berprofil tinggi dalam sektor pembuatan dan perkhidmatan. Potensi gabungan nilai pelaburan sebanyak RM81.9 bilion itu sedang dirunding dan disasarkan tahun ini. Menerusi kenyataan, MAIDA menyatakan setakat ini pihaknya sedang menerima pelaburan berpotensi bernilai RM47.7 bilion ke dalam negara. Setelah mendapat kelulusan, projek-projek tersebut dijangka dapat dilaksanakan dalam tempoh 2021 hingga 2022. MAIDA memberi jaminan bahawa niat pelaburan kekal positif dan Malaysia telah mencatatkan kelulusan pelaburan berjumlah RM109.8 bilion khususnya dalam sektor pembuatan dan perkhidmatan bagi tempoh 9 bulan pertama tahun lepas. Kerajaan juga sedang merangka strategi pelaburan negara untuk menarik pelaburan berkualiti tinggi yang mampu meningkatkan kapasiti produktif Malaysia. Di bawah Pelan Jana Semula Ekonomi Negara, Penjana, kerajaan telah memperkenalkan beberapa insentif cukai untuk merangsang aktiviti pelaburan, merangkumi pengecualian cukai 10 hingga 15 tahun bagi FDI baharu dalam sektor pembuatan dengan pelaburan modal lebih RM300 juta. Aeon Company Malaysia Berhad mengumumkan kerjasama dengan Box, sebuah platform e-dagang yang berpusat di Amerika Syarikat. Kerjasama yang telah ditandatangani itu bakal menyaksikan syarikat rangkaian runcit tersebut memanfaatkan teknologi canggih rakan kerjasamanya dalam mempercepat usaha mereka menawarkan ekosistem penerjitan baharu. Ketua Pegawai Eksekutif Aeon Malaysia, Syafiee Syamsuddin berkata kerjasama berkenaan juga akan membantu pihaknya meneroka penyelesaian peniaga dengan peniaga selain pengguna. Melihat dan menganalisa Box ini dari tahun 2018. Nah, kenapa kita lebih memilih di Malaysia? Kerana kesesuaian demografik Malaysia yang sudah pun berada dalam tahap middle market dan middle high market, dan our customer demographic masih muda kalau dibandingkan negara Jepun contohnya, kan? Ha, jadi ini memberikan peluang untuk Malaysia menggunakan atau menjadi pilot yang pertama. Pasaraya Maya itu dijangka mula beroperasi pada suku kedua tahun ini dan bakal menghubungkan lebih 1.3 juta pelanggan berpotensi. Pejabat Pendakwa Raya Amerika Syarikat dedah rakaman serangan penyokong Donald Trump 6 Januari lalu. Perinciannya sebentar nanti. Tujuh langkah pencegahan penyebaran virus COVID-19. Pertama, kerapkan mencuci tangan anda. Kedua, elakkan menyentuh mata, mulut dan hidung anda. Ketiga, tutup mulut menggunakan tisu atau pelipat tangan. Keempat, hindari kawasan tumpuan ramai. Kelima, tinggal di rumah sekiranya tidak sihat. Keenam, sekiranya anda demam, batuk dan kesukaran bernafas, dapatkan nasihat awal perubatan melalui telefon sebelum mendapatkan rawatan susulan. Ketujuh, sentiasa peka kepada maklumat terkini daripada WHO. Baik saudara, seterusnya kita ke segmen sukan bersama rakan penyampai Syairul Islam Basmalah. Silakan. Cabaran gadingan Chow Mee Kwan Lee Meng Yin di Thailand berakhir.
Baik, terima kasih Andy Reza dan juga Farhatul. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Cabaran bergu wanita negara Chow Mei Kwan, Li Meng Yin pada kejohanan badminton jelajah dunia akhir PWF berakhir hari ini. Pada aksi separuh akhir yang berlangsung petang tadi, mereka tunduk di tangan gandingan Korea Selatan Lee So Hee Shin Siu Chan dengan straight set 21-14, 21-15 dalam pertarungan selama 49 minit. Pasangan negara yang berada di ranking ke-14 dunia itu dilihat gagal mengulangi prestasi cemerlang di peringkat kumpulan semalam apabila kerap melakukan kesilapan mudah sehingga membuka peluang kepada lawan mereka memenangi permainan. Ini merupakan kekalahan kelima pasangan negara itu kepada peregu nombor 4 dunia tersebut dalam rekod 6 pertemuan. Sebelum ini, Mei Kwan Meng Yan turut tewas di tangan pilihan ketiga kejohanan itu pada aksi peringkat kumpulan. Namun, mereka berjaya mara ke separuh akhir selepas mencatat kemenangan ke atas rakan senegara Vivian Hu Yap Cheng Wang pada aksi pertama sebelum mengejutkan juara Yonex Terbuka Thailand Chris Yapoli Apriani Rahayu dari Indonesia pada aksi terakhir semalam. Bagi Mei Kwan dan Meng Yan, tiga kejohanan di Bangkok, Thailand ini merupakan permulaan yang baik untuk mereka menilai tahap permainan selepas lebih 9 bulan tanpa kejohanan akibat penularan COVID-19. Tournament ini amat baguslah dia dapat dibuat sebab sudah 9 bulan kami dekat rumah sendiri training. Kami tak tahu standard kami dekat mana. Tapi dengan ada peluang ini kami boleh tahu training kami ada perubahan tak untuk melawan top 10 player-player dari luar negara. So, saya amat gembira dengan tiga tournament ini dan achievement for World Tour Final for the first time dalam dapat masuk semi pun amat gembira. Tapi inilah permulaan bagi kami saja. We still looking forward for next tournament. Saya rasa DAM yang buat itu internal tournament agak membantukan kita sebab ada feeling untuk balik ke tournament feeling lepas 9 bulan punya training, and then kami amat confident dengan rasa thank you to BAM sebab mereka telah membantukan kami baik sangat. Cabaran negara di separuh akhir kini digalas peregu campuran Goh Soon Huat, Shevin Lai yang akan turut berdepan lawan dari Korea Selatan, Seo Seung Jae, Jae Yu Jung. Atlet perlu melihat situasi terkini dunia yang dibelenggu pandemik COVID-19 dari sudut yang positif. Kesan itu dibuat Presiden Majlis Paralimpik Malaysia MPM, Datuk Seri Megat D. Syahriman Megat Zaharudin terhadap semua atlet para negara. Ini kerana atlet bukan sahaja diwajibkan menjalani latihan secara maya bagi mengekalkan prestasi, malah mereka disaran menggunakan teknologi sebagai sumber pendapatan baharu. Jelas beliau, atlet perlu pantas dan kreatif dalam menepani norma baharu ini bukan sahaja untuk menjalani latihan tetapi peluang untuk mereka menambah pendapatan. So mungkin dari segi saya cakap tadi penambahan income, it will not have this insyaAllah. Dalam future tak akan ada masalah sebegini. Tidak ada isu-isu, oh dah saya kena jual kereta untuk bawa Grab, tolonglah. Please stop all that. So, saya harap benda tu, the revolusi tu dia efek semua benda. Pendapatan, masa depan, pencapaian, you know, level of sports in the country, dan juga segi ekonomi dia 360 punya. This is what you call a multiplier effect, a domino effect. Satu benda semua dia berkait rapat. Tambah beliau, video yang dimuat naik akan menjadi rujukan semua dalam memperbaiki prestasi. Dalam masa sama, ianya amat berguna dalam sains sukan. Ia juga akan berupaya meningkatkan semua psikologi atlet yang kian merudum ketika ini akibat ketiadaan sebarang penganjuran kejohanan. Beliau berkata demikian kepada RTM di Seri Hartamas, Kuala Lumpur.
Baik, keputusan Liga Bola Sepak Malaysia MFL membatalkan saingan Piala FA dalam kempen Liga Malaysia musim ini terus mendapat respon positif daripada pasukan bertanding. Terbaru pengerusi Seri Pahang FC, Dolah Salih menyatakan sokongan beliau terhadap keputusan tersebut yang disifatkannya wajar dilakukan. Menurut Dolah, dengan tempoh yang semakin singkat kerana pelaksanaan PKP di seluruh negara, maka kalender Liga M akan menjadi lebih padat sekiranya saingan trofi tersebut dilangsungkan. Jelas beliau, ia dibimbangi akan menjejaskan keselamatan pemain dan pegawai, bukan sahaja skuad Tok Gajah tetapi juga pasukan lain. Tambahnya, tidak guna jika jadual Liga M masih dilangsungkan, namun ia bakal mewujudkan satu kluster baru. Selain itu, daripada aspek positif, pengendali Seri Pahang FC berkenaan mengakui tempoh masa yang ada ketika ini bakal memberi peluang semua pasukan untuk melakukan persiapan terbaik sebelum mengharungi kempen 2021. MFL sebelum ini mengumumkan penangguhan tarikh sepak mula Liga M yang sepatutnya bermula hujung Februari ini ke 5 Mac depan. Susulan keputusan kerajaan menyambung pelaksanaan PKP sehingga 4 Februari. Badan Pengelola Liga M berkenaan turut memutuskan untuk membatalkan saingan Piala FA bagi memastikan semua pasukan tidak terbeban dengan jadual yang padat. Baik, sudah ada paparan sukan berakhir di sini. Saya Syairul Islam, kembali kepada Andy Reza dan Farhatul. Silakan. Ya, Zahra. Hai, Mama Fatil. Ya. Dari mana? Dari pantry tadi. Si Pidot tu nampak macam tak ada sedar langsung pasal hal COVID semua sekarang ni. Nak salam dengan saya bagai. Ya ke? Ya. Cakap pasal Pidot ni, hari tu pun Zahra lalui benda yang sama juga tau. Kecoh-kecoh ni, ya? Dari jauh boleh nampak tangan tengah naik semuanya. Kami ni cerita pasal Pidotnya. PKP kan? SOP dia tak jaga langsung. Kalau pasal itu tak payah cakaplah. Aku pernah kena dengan ini. Diam kau ni. Semua duk mengumpat aku ni. Siapa? Bukan mengumpat. Kami ni tengah cakap pasal kau tu yang tak ubah-ubah perangai. Tahu ni, Pidot. Takkan hang tak tahulah ni kes COVID hari-hari naik. Awaklah yang hang tak jaga SOP langsung. Lah, takut apa? Pak, kita masih muda. Kuat lagi. Antibody pun ada lagi. Susah cakap dengan orang degil macam kau ni, tahu tak? Dah, aku malah nak layan. Aku ada tugasan kat luar. Awal lagi. Ah, masuk. Bos, ni staf baru. Ah, saya perkenalkan Puan Hani Hafiza. Boleh panggil Kak Hani je. Oh, ni kak yang kalut bagai bersih hang bersih sini. Hei, peranai betul lah. Minta maaf nah. Tuan-tuan, saya ni bukan paranoid. Tapi COVID ni kita tak nampak. Kita tak tahu pun siapa yang bawa. Jadi saya rasa kalau kita tak berhati-hati, tuan, bos, tuan-tuan, tuan tu pun mesti kena. Kamu ni hidup kita ni kena patuh SOP. Aku tengok kamu habis langgong semua. Kalaulah semua orang ni bersikap macam awak, Pidot. Alamaknya Malaysia ni lambat lagi lah nak landaikan lengkuk COVID-19 ni. Pakai mask awak. Jangan sampai semua orang nak pelit muka awak dengan kem plekat pula. Kita masuk agenda lain lah. Asyik sangat pasal Pidot je ni. Macam mana ni? Bersua kembali. Saudara, telefilem kekeluargaan berjudul Ikhlas bakal menemui peminat panggung RTM 10 malam ini di TV1. Drama arahan Rahila Ali itu membariskan pelakon terkenal tanah air antaranya Izu Islam, Datin Diana Daniel, Sheila Mambo, Amber Chia serta pelakon kanak-kanak Jay Nazif dan Dwi Ramitilda. Istimewanya, Ikhlas merupakan telefilm pertama terbitan chef masakan terkenal tanah air iaitu Chef Zam. Mengakui biarpun baharu dalam dunia penerbitan drama, Chef Zam yang juga terlibat sebagai pelakon dalam telefilm tersebut menjadikan ia cabaran besar buat dirinya.
lain sangat. Dan dia lebih lambat. Macam kalau program masakan saya pakai 3 atau 4 kamera sekali jalan. Macam kalau drama ni kan, macam ubah kamera lah. Kejap tu nak shot sebelah ni pula. Aduh, lambatnya. Ya Allah. Tapi demi menghasilkan produk yang berkualiti, harum jugalah. Tapi lama-lama saya enjoy. Kerana saya belajar benda yang baru. Ha. Telefilm ini syarat dengan mesej kasih sayang dan kekeluargaan. Ikhlas ini berkenaan dengan kisah kekeluargaan, kisah pengorbanan seorang ibu tiri, kisah seorang ibu bapa tunggal yang kematian isteri yang menjaga struggle nak antara kerjaya dan juga antara nak jaga anak, dua orang anak yang sedang membesar yang sering memberontak. Pelakon utama drama Ikhlas, Izu Islam, mengakui pada awalnya agak sukar untuk membawakan watak sebagai seorang bapa tunggal berikutan tiada pengalaman memiliki cahaya mata. Betul, memang ini satu cabaran yang besar. And firstly, nak say thank you so much pada Chef Zam sebab sudi ambil Izu untuk lakukan watak Umar ni walaupun dia tahu Izu ni tak pernah ada pengalaman jaga anak apa semua. So inilah dia salah satu cabaran yang Izu kena lakonkan dalam cerita Ikhlas ni. Memang susah macam mana nak carry watak seorang bapa tunggal yang ada dua orang anak ni sebab Izu sendiri tak pernah ada pengalaman. Jadi cabaran itu sedikit sebanyak ramai juga yang dekat saya membantu bagi-bagi input, director pun ada banyak bagi input kat Izu macam mana nak carry untuk watak Umar ni. And at the same time, nasib baik cerita ni tidak terlalu heavy. So cerita ni dia very light drama, sesuai untuk semua tontonan, kanak-kanak boleh tengok. And yeah, kena tengok malam ni. Perbadanan Kemajuan Filem Nasional, FINAS, menzahirkan ucapan tahniah dan syabas kepada penerbit filem dokumentari antarabangsa Poh Si Teng atas pelantikan sebagai Director of Funds Enterprise program di The International Documentary Association, AIDA. Pelantikan itu diumumkan menerusi laman sesawang rasmi AIDA pada 28 Januari lalu bagi menggantikan penyandang sebelumnya, Kerry Lozano. FINAS menerusi satu kenyataan memaklumkan Poh Si Teng merupakan penyelia portfolio pembangunan geran pembikinan dokumentari di pasaran Amerika Syarikat dan global di AIDA. Beliau turut berjaya tercalon di Anugerah Akademi ke-92 Oscar dalam kategori dokumentari terbaik berjudul St. Louis Superman selain menerima pencalonan di News Documentary Emmy Awards pada tahun 2016. Poh juga berpengalaman luas dalam penerbitan dokumentari di Al Jazeera International serta menyumbang sebagai wartawan di beberapa organisasi media antarabangsa antaranya di The New York Times, Wall Street Journal, Agence France-Presse dan India Times. Tidak sekadar merawat pesakit COVID-19, petugas barisan hadapan turut menjadi perantara menyuntik semangat dan motivasi positif kepada para pesakit. Di Hospital Bersepadu Maibs misalnya, inisiatif kreatif digunakan bagi menggembirakan pesakit termasuk aktiviti berzumba. Wah, baik. Saudara, berita perdana edisi 30 Januari 2021 berakhir di sini. Terus berwaspada kerana COVID-19 kini berada dalam komuniti kita. Sentiasa patuh SOP dan amalkan norma baharu. Pastikan imbas Mai Sejahtera di setiap premis.